Ah, selamat datang ke Taman Burung. Okey, anda tengah mendengarkan Suria Pagi di ceriakan oleh Glow Glowing Cantik Way bersama dengan Fizi Ali, Zulid Aziz dan juga Syarul Shiro. Ya, dan kita ada seekor burung bernama Black. Oh, dan kita boleh kategorikan dia dalam ini, kawan-kawan. Celebrity Room. Oh, dia dah famous. Berjuta-juta orang tengok dia, you all. Yang paling penting dia burung, antara burung pertama yang on air. Black. Ha, pasal apa ni? Alah, comel. Tuan ni bernama Mizi kan? Dah berapa lama Mizi bela Black ni? Saya start bela daripada 2012, 5 tahun lah. Mana umur dia pun 5 tahun lah ni? Dah 5 tahun. Saya start bela daripada umur 2 bulan. Padahal ni. Bahagia. Mana dia bahagia dengan tuan dia Mizi ni? Umur dia jenis apa ni? Dia jenis... Okay, Mizi, apa benda yang dia boleh cakap lagi? Yang first, dia cakap Mizi, saya punya nama. Tu dia cakap Hege-Hege tu paling famous lah, paling dia gerak cakap. Hege-Hege. Dia cakap, bagi hang ikut, tu apa dia. Apa dia? Lagi? Haa, dia nyanyi tu, dia nyanyi la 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 la, dia macam tu. Ini? Oh, lagu empuah dia ni. Macam lagu Hafiz, bahagimu deritaku. Hebatlah. You are so clever than Syarul Black. Suara WhatsApp. Oh, Black, perangai kau ni sungguh pelik-pelik. Bila aku tengah marah, kau buat relax. Selambar kau sound aku. Tak boleh ni. Tuk-tuk balik nak, duduk sini nak. Nak? Black. Duduk sini nak.